Strategi Mampatan, Pecutan dan Pengayaan atau M2P merupakan satu pilihan strategi yang boleh dipertimbangkan dan digunakan oleh guru untuk memastikan murid dapat menguasai kandungan kurikulum yang dihasratkan dalam tempoh yang ditetapkan. Strategi ini membolehkan guru merancang aktiviti PDP mengikut kesesuaian, kebolehan dan keperluan murid. Ini memberi guru otonomi di mana pelaksanaan kurikulum menjadi lebih fleksibel dan perancangan PDP dapat difokuskan kepada keperluan murid secara individu. Konsep strategi M2P terdiri daripada empat elemen bermula dengan proses mampatan, pecutan, pengayaan dan pedagogi terbeza. Proses pecutan akan terhasil apabila mampatan kurikulum berlaku. Mampatan membawa maksud susunan semula kandungan kurikulum mengikut tema, topik, kemahiran, objektif dan lain-lain supaya pembelajaran murid dapat dibina dalam masa yang lebih singkat. Secara tidak langsung, elemen pecutan akan mewujudkan pengayaan dan pedagogi terbeza dilakukan oleh guru. Semua elemen ini berlaku secara proses sulaman serentak mengikut keperluan kognitif murid yang berbeza serta kreativiti guru dalam menyediakan aktiviti PDP. Keupayaan murid yang pelbagai akan dikenal pasti melalui praujian. Murid kemudian dibahagikan mengikut tiga kumpulan keupayaan iaitu kumpulan kukuh satu yang terdiri daripada kumpulan murid yang belum menguasai kandungan kurikulum. Manakala kumpulan kukuh dua adalah kumpulan murid yang telah menguasai kandungan kurikulum dan kumpulan pengayaan merupakan kumpulan murid yang telah menguasai sepenuhnya kandungan kurikulum melebihi rakan yang lain. Sebelum mempertimbangkan dan memilih untuk menggunakan strategi M2P, guru perlu memenuhi empat syarat. Syarat pertama, guru mestilah menguasai kandungan mata pelajaran yang diajar. Syarat kedua, guru perlu memahami dan menghayati konsep strategi M2P. Syarat ketiga, guru perlu bersedia melaksanakan strategi M2P dan syarat yang keempat, murid telah menguasai kandungan kurikulum yang dihasratkan. Template panduan perancangan strategi M2P dalam pelaksanaan kurikulum boleh digunakan sebagai panduan bagi merancang PDP guru. Template ini selaras dengan kebanyakan template rancangan pengajaran harian yang digunakan oleh guru. Namun, beberapa penambahan maklumat seperti tempoh atau masa, praujian dan kumpulan murid dinyatakan agar menepati definisi dan objektif strategi M2P. Garis panduan strategi M2P yang terperinci boleh diakses dari sumberku menggunakan portal Delima. Pihak Kementerian Pendidikan Malaysia berhasrat agar strategi ini dapat membantu guru agar lebih kreatif dan inovatif dalam merancang dan melaksanakan aktiviti PDP bagi memenuhi keperluan murid secara individu.